TV KPM Eh, hey, kotonya studio siapa yang tak sapu ni eh tapi dah bertahun tahun dah saya pegang penyapu ni dah ada penyapu ni dibuat daripada besi kan tapi kenapa dia tak berkarat pun kenapa Ego? Ya? batang besi ni tak berkarat langsung ego ya? ha sebenarnya um, kita ada cara-cara untuk mengawal pengaratan berlaku. Oh, ada Ha, ya. Tapi sebelum tu kan, Sean? Ya. Um sebenarnya kalau kita melakukan suatu eksperimen, uh -huh. memang kita akan um come up dengan satu hipotesis. Ya, cikgu. Dan kadang-kadang berdasarkan pemerhatian yang kita buat daripada eksperimen tu, uh -huh. kita boleh terima hipotesis ataupun kita boleh tidak menerima hipotesis itulah. Ah. Ah, so okay, cikgu. sebab itulah kita buat eksperimen. Ah. Yeah. Okey, baik cikgu. Alright. Now tapi hmm? sekarang ni yang penting ialah kita nak tahu macam mana kita nak mengawal pengaratan berlaku. Ya, cikgu. Macam mana ya. tu? Okey. Kalau nak tahu ada banyak cara sebenarnya. Oh. Tapi hari ini cikgu ajar tiga cara. Okey. Hmm, saya rasa tiga cara ni dah sangat mencukupi untuk kita mengawal pengaratan um, dalam kehidupan seharian kita ni. Ha, ya. Satu daripadanya ialah cara pertama penggunaan permukaan perlindungan hmm. dan kaedah ni biasanya dia menghalang besi daripada bersentuhan dengan air dan oksigen. Oh, Aa. okay. Da, tapi macam mana? Macam mana kita nak um, memastikan permukaan tu dilindung? Ya. Okay. Yeah. Salah satu daripadanya ialah dengan menggunakan logam lain mm -hmm. melalui proses penggabanian, mm -hmm. penyaduran timah yeah. dan penyaduran kromium. Ah. Ha. Dan satu cara lagi ialah kalau Sean macam Sean tanya tadilah, yeah. macam mana penyapu tu dah bertahun-tahun tapi tak berkarat? Ah, yang ni cakap. Ha. Ah. Tahu spray pen tak? Okey, tahu? Ha, tu cat Ha? Sebenarnya kalau ada satu lapisan cat, mm -hmm. okey, yang kita salutkan di uh, salutkan dalam sekitar besi tu, yeah. dia boleh mengawal pengaratan. Ah, maknanya sebab ha. uh, besi tu tidak terdedah kepada air ataupun oksigenlah cikgu. Ya, yeah, betul tu. Okey. Sebab tu boleh tahan dah 10 tahun dah aku. Ya. Yeah. Ah. Ha. Ha, serius. Dah 10 ah. tahun ni. Ya. Yeah. Hmm. Okey, kalau a uh, Syon tengok hmm. ada bahan tahu tak yang tangkap nyamuk tu. Yang ni ego, Dia nampak ah, macam raket badminton tapi bukan. Ha. Ah, yang ini. <laughs> ha. Okey, ah yang ni ialah dia dilapis oleh satu lapisan plastik. Wah. Okay, ah, untuk yang memastikan ini. pengaratan tu terkawal supaya dia tak dikarat um, dengan senang. Ya, yeah, cikgu. Ah. Satu lagi. Hmm? Tengok bunga plastik tu. Kita bunga ada plastik. banyak bunga ni. Ha, yang ni saya hmm. ada banyak kat rumah aku. Kan? Ha -ha. Cantik je. Yeah ha, kita boleh simpan 10 tahun, lebih dari 10 tahun pun hmm? dia tak akan berkarat. Ha. Sebab hmm? ada satu lapisan plastik. Okay? Oh, dekat dalam ha. ni aku. Dalam ni ada, ada besi. Pastu yeah. luar disalut dengan plastik. Ya, yeah, betul tu. Oh, sebab tu dia kuat juga ya Ha. Oh. Kan? Okey. Ha. Dan tadi saya ingat em um, hmm? ada bagi tahu saya ada masalah nak buka um, apa tu ha, mangga kan? Ya, cikgu, yang ini. Ha, ha kan, ni masalah karat saya Ya. Kan? Yeah. Sebenarnya um, kita boleh guna grease. Oh, boleh? Ya, yeah, uh -huh. kalau dah spray dengan grease tu, uh, yeah? dia memang boleh buka. Oh, okey. Maknanya kalau kita sadukan kuis ke dalam uh, tempat letak kunci tu, Ya. Dah boleh buka ya go? Ya, boleh. Oh, aa, boleh aa, ya? Cuma saya aa. tak tahulah tadi ada karat. Kalau tak, saya memang singgah kat kedai belikan grease untuk oh, Sean okay. Okey, mungkin lepas pembelajaran kita nanti lah ya go. Aa, jom. Nanti ya. <laughs> okey ya okay. Now, hmm. sekarang kita tengok cara yang kedua pula. Ya cikgu. Okey. Pelindungan dengan menggunakan logam korban. Okey, di mana besi ni dia disambung pada logam yang lebih elektropositif Seperti magnesium dan zinc yeah. Dan ini balik kepada siri elektrokimia kita tadi mm -hmm. ha, Saya rasa banyak kali dah kita asyik ulang Tentang siri elektrokimia saja hari ini kan so, yeah. uh -huh. Dan sebenarnya kalau apabila besi ini Dia disambung pada logam yang lebih elektropositif yeah. Logam tadi dia jadi logam uh, korban sebenarnya uh -huh. Sebab dia akan terkakis. Okey. Ah kita tak guna perkataan hakis tau dalam kimia. Ah, cikgu. Kita guna perkataan kakis. Okay. Apa perbezaan dia? Ah, so hakis ni biasanya kita guna untuk hakisan tanah semua tu kan. Mm. Tapi dalam kimia, biasanya dia melibatkan logam, maka dia akan terkakis. Ah, okey. Dan um apabila logam yang lebih elektropositif ni tadi terkakis, mm -hmm. maka pengaratan besi dapat dicegah. Ah. So dengan kata lainlah seperti yang saya nyatakan tadi, mm -hmm. logam yang lebih elektropositif ni menjadi logam korban. Ah, okey. Ah, okey. Maknanya yang uh, yeah. besi ataupun logam yang yang disalut dengan logam yang lebih elektropositif dilindungi lagi sebab yang terkakis tu adalah logam yang lebih elektropositif. Ya, yeah, betul oh, tu. Okey, ya. Ah, so dia macam defendinglah. Ah, dia kawal tempat tu. Ya. Yeah. Okey. Dan cara yang ketiga melalui pengaloyan. Mm -hmm. Okey. Dan uh, kalau Sean tengok kat depan Sho. Yeah. Wah, ada perio. Ha, ya Ini yang cikgu um, suruh saya bawakan daripada rumah ego. Ha ah. Ya. Kan Ayang kita ni basuh beras, basuh air apa tu basuh sayur semua guna tu kan? Ya. Ah uh, semua ni adalah melalui pengaloyan. Oh. Oh, uh, okay. Kalau tak, kalau kita guna besi je, uh. biarkan dengan lama dia akan karat dan karat ni nanti bayangkan kalau tercampur dengan makanan yang kita makan. Eee, cikgu bukan saja tak sedap tapi saya rasa tak sihatlah cikgu. Ya. Yeah. Kan? Memang membahayakan badan kita. Uh -huh. Betul tak? Ya. Yeah. Ha. So, dalam keluli nirkarat. Mm -hmm. Okey, stainless steel lah. Maksudnya yeah. macam um, sudu dan gapu kat depan contoh. tu. Yeah. Ha, ini adalah keluli nirkarat. Uh -huh. ha, besi ni mm -hmm. sebenarnya dialoi kan dengan karbon, ya, yeah. kromium mm -hmm. dan nikel. Oh. Ha. Okay, Dan kromium dan nikel ni hmm. membentuk satu lapisan perlindungan oksida ya. yang tahan kakisan ya. serta membentuk lapisan yang berkilat. Aha. Ha sebab tu kalau kita tengok semua tu ya. berkilat. Ha ya okay. betul ya. Dan lapisan oksida ni yang terbentuk dia hmm. melindungi besi hmm. daripada terdedah kepada air dan oksigen. Ha. Sebab itulah kepentingannya pengaloyan dalam uh -huh. mengawal pengaratan. itulah sebabnya kita kena lah apa logam yang boleh digunakan untuk mengawal pengaratan seperti yang cikgu sebutkan tadi kan cikgu. Ya, betul tu. Ah okey cikgu. Baiklah sebelum kita mengakhiri pembelajaran kita boleh tak cikgu berikan sedikit rumusan kepada apa yang kita dah belajar untuk hari ini cikgu? Okey. So sebenarnya apa yang kita belajar secara keseluruhan pada hari ini um, adalah tentang pengaratan uh -huh. dan pengaratan ni berlaku dengan dua syarat. Ya. Apa tu lagi Sean? Kena ada kehadiran air, air dan oksigen. Ya, dua ni paling penting dalam proses pengaratan. Ya. Dan semua tu juga terbukti daripada eksperimen yang kita lakukan. Mm hmm. Ah, ha. so um dengan adanya dua syarat tadi ya. barulah pengaratan boleh berlaku. Ya. Dan melalui ion a uh, ferum 2 yang bertukar menjadi ah uh, apa tu ferum 3 oksida uh -huh. dan pada ferum 2 hidroksida tadi yeah. itulah yang dipanggil karat ah okey cikgu dan bagaimana pula um, prestasi saya bagi keseluruhan pembelajaran kita cikgu kalau saya ada 10 bintang pun saya nak bagi Sean hari ini oh. 10 bintang okey terima kasih cikgu dan kepada mereka yang menonton di rumah sama ada dalam talian ataupun melalui televisyen uh, sekiranya mereka ingin mendapatkan latihan tambahan dari mana kita boleh dapatkannya cikgu Okey, um, murid-murid sebenarnya hmm. boleh dapatkan latihan tambahan ni daripada sumberku hmm. di Portal The Lima. Okey, terima kasih Cikgu Tung atas perkongsian ilmu Cikgu pada hari ini dan kepada mereka yang menonton. hal-hal yang memberi manfaat kepada anda semua dan kita akan berjumpa lagi di kelas yang seterusnya. Bye semua! Didik TV KPM